Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So bersama dengan Cikgu Fahmi hari ni. Sorry Cikgu gelagah pun sikit hari ni. Lambat dah kan. Sebab apa Cikgu baru set up benda ni. Cikgu dah set up buat Cikgu sendiri. Cikgu tampal je kat dinding. And hopefully cukup luas lah untuk kita belajar apa-apa hari ni kan. Okay, so first off, Cikgu nak make sure yang semua orang boleh dengar suara Cikgu. So kalau boleh dengar, sila just komen dekat bawah tu kata dah dengar. Suara jelas, gambar pun jelas dan please check adakah awak boleh baca tulisan cikgu. Boleh baca tulisan cikgu? Alright. Cikgu nak make sure yang awak nampak apa yang cikgu tulis itu. Okey, situ je ke cikgu punya ni? Tak bolehkah cikgu tengok dengan lebih tinggi lagi? Okey, untuk cikgu nampak lebih tinggi, cikgu perlu... Oh, tapi itu dah tulisan paling tinggi cikgu eh? Alright, okey. Tak mengapa, nanti cikgu akan adjust. Macam mana ya cikgu nak adjust? Cikgu boleh tambah ni tinggi sikit. Okey. Tak perlu pakai mikroskop. Okey, cikgu adjust. Okey, cikgu rasa awak nampak kalau tinggi ni kan? Okey. Cikgu boleh ni sikit. Okey. Okey, cikgu telah adjust. Cikgu dah adjust dah. Alright. Supposedly awak nampaklah tulisan sampai atas ni kan? Nah, kalau boleh kita nak pakai full whiteboard. And cikgu sebenarnya so cikgu beli whiteboard yang lekat ni banyak. Cikgu rasa tak tampal seluruh dinding ni. Di atas sampai bawah. Jadi anak cikgu boleh conteng daripada atas sampai bawah, suka hati dia lah dia boleh conteng. Okay, so yes, this is and kalau nak tahu, ni adalah bilik anak cikgu. And kena faham, ada banyak mainan. Sepah-sepah budak kecil ini. Okay. Alright, inilah kita kalau kita kerja di rumah. Mungkin satu hari nanti bila awak dah besar, mungkin awak diberi peluang untuk bekerja dari rumah. Awak kena berapa aspek lah cabaran-cabaran dia. Seperti bila kerja kat rumah ni, nakau. Bilik, mungkin bilik tak ada. Lepas tu mungkin bilik kerja kita tu disepahkan oleh anak kita. So normal lah ni. Okay, tulisan cikgu rasa macam jauh sangat. Apa kata kalau cikgu kedepankan sikit? Okay, cikgu depankan sikit. Let's see bagaimana. Okay, sikit nampaknya. Okay. Okay, alright. Tapi since awak masih boleh baca tulisan cikgu, then tak ada masalah lah. Okay lah, selama saya boleh baca kan. Okay. So kita nak belajar apa? Itu soalan hari. Okay. So hari ni kita nak belajar, kita nak revise balik form 4, which is cikgu rasa this is a very, very important skill. Because why? Dia penting untuk tingkatan 4 dan juga tingkatan 5, maths dan juga matematik moden. Matematik moden dan juga matematik tambahan. Which is topik ni kita panggil sebagai fungsi kuadratik. Okay, so ada apa dengan fungsi kuadratik? Apa dalam pakai cikgu ni? Astagfirullah, kat sini rupanya cikgu cari dia semalam. Okay, mari kita kembali balik ke sini. Cikgu awak boleh baca. Dia pun macam pocket Doraemon dia ni. Okay, tak ada. Okay. Madam. Okay, mana kutu sikit pun boleh lah. Okay, so hari ini kita nak belajar tentang fungsi kuadratik. Okay,
kita mulakan dengan pengenalan fungsi kuadratik. Ni adalah kuadratik ni apa? Cikgu nak tengok basic je lah hari ni. Kita nak buat basic-basic sebab apa? Cikgu percaya kalau basic kita tak strong, tak payah sembang kalau soalan-soalan yang susah pun. Okay? Tak apa, nampak? Oh, cikgu kena adjust sikit ke sini. Kau nampak dinding je lagi. Okay, cikgu betulkan sekejap. Oops, sengit. Tapi okey lah. Okey, okey. Alright, alright. Cun. Cikgu rasa ni okey lah. Nampak seluruh whiteboard cikgu. Then A okey. Okey, nampak sikit apa? Swiss lampu kipas tak pula. Jadilah. Okey, so fungsi kuadratik kita hari ni kita nak tengok. Cikgu nak kongsikan teknik ataupun cara untuk kita kembangkan persamaan kuadratik tu dengan pantas. Dan juga pemfaktoran lah. Kita tengok dua perkara ni. Yang pertama, mana penutup? Hilang penutup kat bawah. Ini akibat, anak-anak, ini akibat bila bilik bersepak. Kalau letak barang, hilang. Sila kemaskan bilik anda. Okay, bilik ni bukan sepak apa? Dia sepak... Sepak apa ni? Ah, tu dia. Dia sepak, sepak mainan. Ultraman. Spiderman punya web shooter. Dinosaur. So awak tahulah siapa yang kena rotan balik ni. Okay, alright, mari kita sambung. So fungsi kuadratik kita nak tengok kembang. Kembang dah habis dah buat. Okay, kita tengok kembangan. Kita tengok nombor satu, kita tengok kembangan. Dan yang kedua kita nak tengok pemfaktoran. Okay, dalam bahasa Melayu, bahasa Inggeris dia adalah kita nak expand okay. Dan juga kita nak faktor apa? Factorize. Okay. Okay. First, apakah yang kita panggil sebagai fungsi kuadratik? Fungsi kuadratik adalah apa-apa persamaan yang mempunyai kuasa tertinggi adalah kuasa 2. Contoh, X kuasa 2. Ini adalah kuadratik. Macam mana dengan ini? Ini kuadratik, betul. Tapi ini bukan. Menyebabkan seluruh persamaan ini kita tak panggil sebagai fungsi kuadratik. Macam mana kalau kita ada Y sama dengan negatif X kuasa 2 tambah X kuasa negatif 1 tambah 3. Okey, tengok sini. Ini kuasa 2, okey. Yang ni tak, yang ni pun tak. Ini adalah X kuasa kosong. So, still a no. Still tak juga. Okey, baik. Cun, seterusnya kita tengok Y sama dengan 1 per X kuasa 2 tambah 2 tambah 2. Okey, adakah ini fungsi kuadratik? Jika awak jawab ya, maka jawapan awak salah. Kerana apa? Betul, kat bawah ni kuasa 2. Tapi kalau kita adjust dia, dia akan jadi X kuasa negatif 2 tambah 2. Maka kuasa tertinggi bukan negatif 2, tapi kuasa tertinggi adalah kuasa kosong. Alright, so for every ni dia mesti ada kuadratik dia, tapi kosong. Okay, kita tengok sekejap siapa yang dah ada ni. Sekejap. Siapa ada ni? Kita ada Nur Farisha. Kita ada Ahmad Razin. Okay, Nick Nabil. Lepas tu kita ada siapa ni? Adlin. Alright, okay, bagus. Dan ada ramai lagi lah yang kat bawah tu bermasuk. Okay, mari kita teruskan dengan cara kembang. Nak kembangkan bagaimana? Okay, macam mana cara kita nak kembangkan? Cuba padam dulu yang ni. Kotoran. Mungkinkah kotoran daripada stiker mungkin. Okey. Baik. Macam mana kita nak kembangkan? Semua orang tahu kembangkan macam mana, tapi adakah anda boleh buat dengan pantas? Okey. Contoh saya buat ambil. Let's say kalau kita ada X tambah 2 X tambah 3. Okey, dengan pantas
kita nak kembangkan ni dengan cara X darab dengan X, X darab dengan 3, 2 darab dengan 3 dan 2 darab dengan 2 darab dengan X dan 2 darab dengan 3. Dia dapat apa? X darab X, X kuasa 2. X darab X, X darab 3, 3X. 2 darab X, 2X. 2 darab 3, 6. And then kita sambungkan lagi, X kuasa 2 tambah 5X tambah 6. Okay, cikgu tahu semua orang, ramai pelajar yang tak ada masalah dengan ni. Okay, malah dia boleh buat lebih cepat sikit dengan cara apa? Cikgu cuma nak tunjuk cara yang lebih cepat sikit adalah dengan cara yang ni. Bahagian yang cikgu lukis dalam kotak ni, cikgu harap awak dah boleh buat dengan mencongak. Cara dia macam mana? X darab X, X kuasa 2, siap. 2 darab dengan 3 dapat 6, simpan belakang. 6, cukup. Kemudian 2 darab X, simpan 2X. X darab 3, 3X simpan. 2 tambah 3, 5X. Cikgu demo dengan soalan yang lain. Mentang-mentang berubah sebab buat dia. Cuma tengok semua. Okay, mari kita tengok macam mana kalau kita ada X tolak 5, X tambah 3. Okay, kita nak buat dengan cara yang cepat. Sama-sama awak, kalau awak sebut betul sama dengan cikgu, dan betul lah jawapan awak. Kita buat yang depan dulu, X darab X. Apa kata kalau cikgu lukis ni supaya kita tak keliru? X darab X. Kita nak kita nak buat ni, kita buat depan dengan depan, betul lah tadi. Belakang dengan belakang. Okey, depan-depan, belakang-belakang. Okey, depan. X darab X, X kuasa 2. 5 darab 3, 15, negatif, positif, negatif. Okey, lepas tu pula yang tengah-tengah ni, 5X dengan 3X. 5 tambah 3, 8. Tapi tengok hati-hati, jangan seronok sangat. Ini negatif 5. So negatif 5 yang tambah dengan 3 dapat negatif 2X. Practice, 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 dan awak akan dapat jawab soalan dengan senang, dengan pantas. Senanglah kita tahu, dah tahu senang. Nak dengan pantas. Okay, ni bukan main benda yang cikgu tunjuk hari ni. Main benda yang cikgu tunjuk hari ni adalah bagaimana awak nak dengan pantas nak congakkan ini. X tambah 5 kuasa 2. Okay, first off, X kuasa 2 ni, kalau ada kuasa 2 macam ni, maksudnya adalah X tambah 5. X tambah 5. Ya Allah. Okay, semua okay dengan ni? Kita komen je, semua orang okay ke? Okay, semua orang okay, baik. Okay, so apa yang kita nak buat adalah kita nak congak terus. Kita buat depan dengan belakang dulu. X darab X, X kuasa 2. 5 darab 5, 25. Disebabkan ini tambah, belakang sini pun tambah. X darab dengan 5 dapat 5X. 5X darab dengan 2 jadi 10X. Tengah-tengahnya tambah, sini pun tambah. Dapat ke? Kita buat yang pertama, X darab X. Yang kedua, 5 darab 5. Yang ketiga, kita darabkan 2 ni, and then darabkan dengan 2 ni yang keempat. Okay, X darab 5 dapat 5X. 5X darab dengan 2 dapat 10X. Jadi sebab tu kat sini 10X terus. Okay, penjelasan dia lah sebab tengok X darab dengan X, and then 5 darab dengan 5. Depan dengan depan, belakang dengan belakang. Okay, and then baru kita selesaikan yang tengah-tengah pula. Okay, kita practice lagi satu soalan. Macam mana kalau kita pakai tolak pula? Nah, kita pakai tambah dulu, lepas tu kita pakai tolak. So X tambah berapa nombor? Cuba awak bagi nombor apa yang awak nak cikgu tambah belakang ni supaya kita boleh
supaya cikgu boleh ambil contoh lain, contoh awak dekat dalam dekat dalam dalam soalan cikgu. Okey, kita buat tambah. Cikgu ambil dulu yang ni, itu 8. Jangan ambil susah, susah nak darab. Okey, ambil yang kecil-kecil dulu. Okey, awak tuliskan nombor apa yang awak nak. 2 kat sini. Okey, macam biasa, depan dengan depan x kuasa 2, belakang dengan belakang 88 apa? 16? Bukan, 64. Okey, lepas tu x darab 8 jadi 8x. 8x darab 2 jadi 16x. Kat belakang ni positif, ni pun positif. Yang ni akan jadi positif, dia follow yang ni. Okey. Cikgu tak lama lah baru live. Kita baru test-test ni. Okay, now mari cikgu tunjuk bagaimana orang nampak ke tu. Okay, semua okay. Cikgu boleh dekatkan lagi live cikgu ni kan. Alright. Okay, insyaAllah cikgu akan improve lagi. Baik, okay. Apa kita ada ni? Now, macam mana kalau tolak? Kita sembang pasal tambah-tambah macam dengan tolak. Okey, mari kita try dengan tolak pula. Kita ada apa? X tolak. Apa contoh bagi ni? 2. Kuasa 2. Okey, mari kita kembangkan. X darab X, X kuasa 2. 2 darab 2, 4. Negatif 2 darab negatif 2, 4 kan? Okey. X darab 2 dapat 2x. 2x darab 2 dapat 4x. So sini tambah, sini tolak, ikut je tolak. Okay. Okay, siapa faham? Siapa faham bagi tahu cikgu bagi tahu cikgu yang awak faham. Kalau yang tak faham, yang perlu cikgu ulang, sila bagi tahu juga. Kau jangan biar cikgu cakap seseorang depan ni. Hai Cikgu Nadia. Alhamdulillah Yasmin, terima kasih kerana menyahut. Saif Nakiu, apa khabar? Okay, baik. Cikgu sambung. Kita praktis lagi benda ni. Biar sampai benda ni macam, you know, macam benda celah gigi. Alright, okay. Cikgu dah padam? So, cikgu nak buat try dengan soalan lain. Cikgu akan tulis dulu soalan pula kali ni. Semua soalan cikgu tulis. Macam ni kalau kita ada X tolak 3 kuasa 2. Kita ada 2X tambah 3 kuasa 2. 3X tolak 5 kuasa 2. Mari kita try dengan ketiga-tiga soalan ni. Okay, alright. Dengan pantas. X darab X, X kuasa 2. 3 darab 3, letak belakang 9. X darab 3, negatif 3, darab 2, negatif 6. So negatif 6X tambah. Siap. By the end of this class, awak sepatutnya boleh terus darabkan. Dah tak ada dah nak X tolak 3, lepas tu X kuasa 2, 3, negatif 3, X negatif 3, X 3, 3, 9. Dah tak nak dah awak ni. Awak boleh terus skip, terus tulis jawapan. Buat masa. Kita nak cepat. Soalan senang. Tak perlu kita lambat-lambat. Okay, mari kita cuba yang kedua pula. Cikgu pakai dengan warna hijau. Okay, 2X. Apa ada ni? 2X darab 2X. Okay, 2X darab 2X dapat 4X kuasa 2. 3 darab 3 dapat 9. 2X darab 3 dapat 6X. 6X darab 2, 12X. Eh, salah. Betul kan? 3, 9. 3 darab 3, 9. Betul. Okay, 2X darab 3, 6X. 6X darab 2, 12X. Ini tambah. So, sini tambah. Belakang ni memang confirm tambah. Dah siap. Pantas? Memang pantas. Okay, kita buat pantas-pantas je. Buat apa kita main-main? Okay, 3X ni pula. 3X tolak 5. Macam mana? 3X darab 3X jadi 9X kuasa 2. Negatif 5 darab negatif 5
25. 3 darab 5 negatif 15 darab dengan 2 negatif 30x tambah. Siap. Kita cucuk. Okey. Senang tak? Hanya satu langkah saja dah siap dah benda ni. Of course soalan, dalam soalan exam dia tak ada benda ni, tapi this is a basic required skill untuk contoh ni, untuk awak kembangkan even dalam matematik, dalam matematik tambahan ataupun matematik modern. Contoh cikgu ada sini ha. Let's say kita ada x tolak 3 kuasa 2 je ni tambah dengan 2x tambah tolak 6. Contoh awak nak cari nilai x. Contoh nak cari nilai x. Okey, ini awak boleh kembang dengan pantat ke, soalan sama. Okey, so x kuasa 2 tolak dengan kita letak belakang tu 9 3x negatif 6x tambah, and then jadi 2x tolak 6 sama 0. And then awak boleh sambung terus penyelesaian awak. Tak perlu dah ada satu lagi ekstra kat sini nak kena kembangkan dulu, tak payah dah. Bagi tahu cikgu, siapa boleh buat kuadratik dengan pantas sekarang? Tulis tu, kuadratik saya pantas. Kuadratik saya superb macam The Flash. Ha, mengarutlah apa-apa kat bawah tu. Yang penting, tunjukkan yang awak dah boleh buat benda ni dengan cepat. Kita nak buang masa dah. Okay, bagi tahu cikgu. Keliru letak negatif atau positif. Okay, good. Kalau macam ni, sebab dia kuasa 2 kan, maknanya dia adalah kuasa yang sama. Belakang ni memang akan jadi positif, jangan takut. Kalau positif darab positif dapat positif, negatif negatif dapat positif juga. Okey? Yang tengah-tengah ni mungkin pelajar keliru. Ikut tips ni. Ni negatif kan? Nah, negatif. Positif kan? Positif. Negatif, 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 negatif. Dia follow. Okey, diikut. Boleh? Itu tips untuk yang tengah-tengah lah. Yang biasanya kalau yang belakang ni okey je. Hai Cikgu Daniel. Cikgu Daniel adalah salah seorang pengajar di PTI. So kalau awak kalau belajar English, dia ajar banyak banyak subjek sebenarnya. Antaranya fizik, admaths, BM. BM juga je. No, BI. So macam cikgu suka selalu intai kelas Cikgu Daniel untuk beli dengan ajar English. Memang menyeronokkan. So kalau siapa nak belajar dengan Cikgu Daniel untuk BI lah. Kalau belajar BI dengan cikgu mengarut. Okey. Belajar dengan Cikgu Daniel boleh PM tepi, kita PM PTTI, so nanti diorang akan bantu. Okay? Okay, now, dah pantas dah, cantik dah ni, cantik dah. Apa lagi kita belajar? Dah kot. Apa lagi? Dah. Untuk expand kita dah selesai. Faktor, pemfaktoran. Okay, pemfaktoran ni cikgu nak tengok 3 jenis ni. Okay, yang ni cikgu boleh padam. Okay, pemfaktoran. Macam mana cikgu nak mulakan? Okay, kita mulakan dengan yang macam ni. Kalau kita ada A kuasa 2 tolak, nak buat jadi 2 ke? Tak lah. Macam ni. Sorry. Yang dulu A kuasa 2 juga. Okay, A kuasa 2 tambah dengan 2AB tambah dengan B kuasa 2. Okey. Ini sama dengan A tambah B kuasa 2. Okey. Contoh sebenarnya sama macam kita buat tadi. Contohnya kita ada X kuasa 2 tambah dengan 6 X tambah dengan 9. Okay, apa yang berlaku dekat sini adalah, okay, so first perhatikan, ini X kuasa 2, betul. Tengok sini 9. 9 ni kuasa 1, ini kuasa 2. Boleh tak 9 kita tukar jadi kuasa 2? Tentu boleh. Dia jadi berapa? 3 kuasa 2 ni ha. Okay, macam mana dengan ni pula? Macam dengan ni.
Okey, cikgu tak tulis ni. 6x ni. 6 ni datang daripada apa? Datang daripada A dan B. A kita adalah X. B kita adalah 3. Dan dia mesti ada 2. 2 dan 3 betul tak dapat 6? Yes. Dapat 6. Jadi awak boleh terus faktorkan dia menjadi X 3. Tutup possible. Dah. Yang tengah-tengah ni hanyalah untuk awak check sahaja. Kalau awak check, oh boleh jadi. Masih logik 2 dan 3 dapat 6. Okay. And then baru boleh buat. Okay. Check depan, check belakang. Tengok tengah. Kalau logik, yes, ambil. Okay. Macam mana kalau tolak? Okay, kalau tolak, let's say kita ada, tapi nombor yang sama lah. Mana kita lainkan sikit. Okay, fine. X kuasa 2 tolak 4X tambah 4. Apa yang kita dapat kat sini? First kali, alert dengan nombor, dengan nombor 4 ni. Dia boleh jadi 2 kuasa 2. Boleh tak kita terus buat X tambah 2 kat sini? Boleh, tapi sabar. Check dulu yang tengah-tengah ni. Apa yang berlaku kat tengah ni? Ada negatif. 4 ni boleh jadi 2. A kita X, B kita 2. So, A, B kita. Dan depan ni mesti kena ada 2. Dan ni negatif, so sini negatif. Okay? So, kalau negatif, dia akan jadi negatif. So, plus tambahkan benda ni dekat nota awak. Letakkan negatif dan juga negatif ni. Dia plus minus. Kita panggil plus minus. Okay. Ada sinar. Cikgu macam ramai bila-bila cakap ni. Ada sinar ni. Okay. Alright. Okay, ada ramai orang cakap ada sinar. Cikgu bukan DJ radio tapi ramai. Tiba-tiba ada sinar. Cikgu tak tahu ramai orang dapat idea ni. And bukan daripada satu studentnya, dia ramai student. Tapi alhamdulillah lah, jika ada sinar, ada harapan, then insyaAllah adalah A untuk awak untuk matematik. Okay? Okay, now, apa cikgu nak buat ni? Okay, cikgu nak buat apa? Cikgu mahu tunjukkan dekat awak bentuk yang kedua ni. Cikgu tuliskan dulu dekat sini nota awak untuk pemfaktoran Untuk pemfaktoran yang pertama, bila kita ada A kuasa 2 tambah tolak 2AB tambah dengan B kuasa 2, kita akan dapat A plus minus B kuasa 2. Ni, perhatikan betul-betul. Okay? Okay, now cikgu nak tunjukkan bentuk pemfaktoran yang kedua. Okay, bentuk pemfaktoran yang kedua apa A tolak B. A kuasa 2 tolak B kuasa 2. Jadi apa? Okay, jadi apa? Ini adalah, kalau nampak, kalau tolak A kuasa 2 tolak B kuasa 2, apa kita dapat ni? Kita akan dapat A tolak B, A tambah B. Kalau awak buat A tambah B, A tolak B pun boleh, tak ada masalah. Okey, cikgu masukkan nombor. Contoh, cikgu ada X kuasa 2 tolak 9. Tukarkan 9 ni menjadi 9 apa? 3 kuasa 2. Sebab ni kuasa 2 kan? So kita buat something yang kuasa 2, apa kuasa 2 dapat 9. Tu persoalan dia. Okey, jadi kita dapat apa sini? Kita dapat, kalau kat sini kita boleh terus terus jawapan lah. X tolak 3, X tambah 3. Okay? Alright. So kita terus tulis jawapan macam ni. Okay, cikgu nak tunjukkan dekat awak, betul ke ni? Main suka hati je, betul ke? Okay, sama-sama dengan cikgu, kita buat, kita kembangkan balik dengan cara yang pantas tadi. X dalam X, X kuasa 2, 3 darab 3, negatif 9. Sebab sini negatif, sini positif jadi kita tak negatif. Yang tadi tu sebab 2-2 positif atau 2-2 negatif, sebab tu letak positif. Yang ni sebab seorang negatif, seorang positif, jadi dia jadi negatif. Bila dua pasangan, dia tak kena. Negatif dengan positif, dia tak mau, masih bergaduh. Seorang positif, seorang negatif, bergaduh lah jawab dia. Okay? So ni,
Okay, and then tengok yang tengah-tengah ni. X darab dengan 3, 3X. Negatif 3 darab dengan X, negatif 3X. Jadi positif dengan negatif, maka kosong lah. Maka dapatlah kita X kuasa 2 tolak 9. Sama ke? Tada, samalah. Okay. So kita ada A kuasa 2 tolak B kuasa 2 sama dengan A tolak B, A tambah B. Dan dia ada dalam buku, tapi soalan ini dah keluar beberapa kali dalam AdMath, keluar dalam matematik moden pun cikgu pernah, pernah tengok keluar. Cara pemfaktoran yang terakhir itu adalah, tadi kita cakap pasal A tolak B. Macam mana kalau A tambah B, A kuasa 2 tambah B kuasa 2. Kalau yang belakang tu 6, alamak. Kalau yang belakang tu 6, okey. Okey, baik-baik. Cikgu ni balik soalan belakang ni. Kalau belakang sini adalah X kuasa 2 tolak 6. Okey, ini dah paling ringkas. Dia tak boleh faktorkan lagi dah. Ni dah ringkas, dah cukup dah dia. Okey, dia hanya boleh kalau contoh macam kita ada kita ada nombor yang boleh dikuasa 2 kan. Contoh kalau kat sini 36. 36 ni boleh. Sebab apa? Dia adalah X kuasa 2 tolak 6 kuasa 2. Maka jadilah dia X tolak 6, X tambah 6. Kalau dia tolak 6 begitu, dia tak perlu ditukarkan kepada apa-apa lagi. Kecuali kalau awak nak juga, ataupun mungkin awak nampak ada pattern dalam soalan tu, mungkin awak boleh tukarkan ini. Mungkin boleh jadi something macam ni. X kuasa 2 tolak punca kuasa 6 kuasa 2. Mungkin, mungkin jika perlulah. Okay, maka kita boleh jadikan dia X tolak punca kuasa 6, X tambah punca kuasa 6. Okay, ini adalah case of this. Thank you Adila. Cikgu kena terima kasih Adila sebab cik awak telah beri cikgu idea untuk bagaimana kita buat macam mana aplikasi soalan ni. Contoh kita ada ni. Cikgu padam dulu sebelum kita pergi jauh. Okay, cikgu padam dulu. And cikgu tak nak padam sekejap sebab nak idea soalan. So now, let's say kita ada apa ni kita dah buat. Let's say kalau kita ada garu kali kata kepada hang, X tambah punca kuasa P. Okay, dekat atas ni kita ada X kuasa 2 tolak P. Okay, dan sekarang cikgu boleh padam ni. Okay, perhatikan betul-betul. Perhatikan betul-betul. Kita nak selesaikan soalan ni. Tapi kita nak selesaikan soalan ni. Apa ni? Punya ayat dia lah ringkaskan. Ringkaskan. Ringkaskan, permudahkan, itu contoh soalan. Dan biasanya soalan ni ada dekat dalam kertas satu, soalan between antara 14 ke 18. Jadi ada lebih kurang 3 ataupun 5 soalan tentang algebra. So hati-hati, ini salah satu bentuk soalan lah. So apa kita buat? Tengok sini ha. Awak dah belajar pemfaktoran, tapi masalahnya cikgu kuasa 2 tak ada pun. Macam mana dia tukar di kuasa 2? Ini cara dia. Ni sama dengan X kuasa 2 tolak punca kuasa P kuasa 2. Kenapa letak punca kuasa dengan kuasa 2? Supaya nilai asal dia masih kekal, iaitu P kuasa 1. Ni kuasa, ni 1 per 2, ini 2. So 2 per 2 dapat 1. So kita tak ubah persamaan, kita tak ubah nilai, sorry, kita tak ubah persamaan kan? Nilai pun kita tak ubah juga, dia kekal sama, cuma kita ubah bentuk tulisan. Cara tulis tu kita tukar. Okay, now cara-cara kita buat. Tengok X tambah punca kuasa P, betul? Okay, yang ni kita dah belajar pemfaktoran. Kita adjust ini macam ni. So X tolak punca kuasa P, X
tambah punca kuasa P. Sekarang kita dah boleh selesaikan. Maka kita potong seluruh ni dengan seluruh ni. By potong means kita bahagi. Okay, jangan suka potong. Entah cikgu macam sama kita potong kan. Maksud dia kita faham, kita bahagi. Alright, so apa kita dapat kat sini? Kita cikgu sambung. Jawapan akhir kita adalah X tolak punca kuasa P. Siap. Terima kasih Adela, awak telah memberi cikgu idea yang menarik. Menarik. Macam cert, yes in a way, betul. Cert ni awak belajar dalam matematik tambahan. And untuk pelajar KBSM, yes, this is the one. Okay? Okay, good, terima kasih. Cikgu nak bagi tu yang last kali ni. Last kali. And cikgu perasan dia sangat famous juga. And cikgu nampak dekat paper at Mac pun ada. Okay? Okay, yang terakhir ni, make tengok. Apa buat tiba-tiba jika soalan A kuasa 2 tambah B kuasa 2 ada macam ni? Macam mana? Kalau tengok ni, ataupun macam soalan kan, dia kata dia bagi something. Soalan yang sama macam tadi. Let's say kita ada kat sini contoh soalan. Contoh dia buat ni. Sini kah? Buat-buat pun tak cukup besar lah. Cuba letak batu dinding lah. Okay, siap. Tengok sini. Contoh soalan. Kita ada X kuasa 2 tambah 9 per kita ada, macam mana kalau kita ada X tambah 3 try tengok boleh ke tak. Boleh. Okey, boleh, insya-Allah, insya-Allah. Okey, baik, mari kita tengok. Kalau tidak sendiri. Al maklum dah soalan rekaan. Okey. So X kuasa 2 tambah X tambah 9. Kat sini kita ada tolak. Kita tak boleh pakai sesuka hati tu. Jadi macam mana? Macam mana? Okey. Cikgu nak berhenti kejap dekat soalan ni. Kita kena buat something tentang yang atas ni. Kalau kita adjustkan yang atas ni, dia akan jadi X kuasa 2 tambah 3 kuasa 2. Okey. Tapi kita tahu hanyalah tolak. Kita tak belajar tambah. Jadi apa perlu kita buat? Tengok betul-betul dekat sini. Okey. A kuasa 2 dengan B kuasa 2 kan? A dengan B kuasa 2. Kita ada sini. A kuasa 2, B kuasa 2, betul? So untuk dia sama, kita kena ada benda ni, betul? Betul tak? Jadi tengok-tengok apa yang cikgu buat. Okay, cikgu nak buat ini sama dengan ni. Tapi masalahnya adalah dia ada benda ni, ada yang tengah-tengah ni. Jadi apa yang cikgu perlu buat adalah cikgu adjustkan persamaan ni supaya kita boleh tolak benda ni. Cikgu tulis persamaan ni balik. Tengok. A kuasa 2 tambah 2AB tambah B kuasa 2. Sebab kita ada A dengan B kuasa 2 kat sini. Ni adalah A kuasa 2, B kuasa 2. Kita tak nak benda ni. Okay, which is ni sama dengan A tambah B kuasa 2 lah. Okay, kita tak nak 2AB. Tak nak. Sebab kita nak samakan, kita tak nak. Jadi apa kita buat? Kita tolak 2AB ni. So A kuasa 2 tambah B kuasa 2 lah tinggalkan. Sebab dah tolak 2AB tak ada. Okay, balance kan. Kalau kita tolak sebelah kiri, sebelah kanan pun kena tolak. Okay, macam ni. Ataupun dalam bahasa mudah awak, yang awak biasa faham adalah 2AB ni kita pindah ke sini. Okay, now adakah awak ada ni? A tambah B kuasa 2, A tambah B. Dah ada dah. Bermakna kalau awak ada A kuasa B tambah B kuasa 2, dia sama dengan A tambah B kuasa 2 tolak 2AB. Catatkan ini. Ini adalah formula yang terakhir.
Now, mari kita applykan benda ni dekat sini. Sakitnya tutup dinding. Okay. Mari kita tengok apa jadi. So, kita ada X sebagai A, 3 sebagai B. Jadi kita kena ada A tambah B, iaitu X tambah 3 kuasa 2 tolak 2AB bahagi dengan X tambah 3. Okey, cikgu boleh skip terus, tapi cikgu tak nak skip. Cikgu nak jelaskan yang kalau kuasa 2 maksudnya X tambah 3. Lepas tu dia jadi kuasa 2, ni kuasa bukan, X tambah 3 lagi tolak 2AB X tambah 3. Okey, kalau orang rasa nak potong, oh sabar, jangan potong-potong. Ini tolak. Terduduk cikgu. Ni tolak, jangan suka potong ni. Dia kena potong, nak kena potong dua-dua belah. Jangan bahagi begitu. Apa kita buatlah, kita pisahkan pecahan ini. Dia jadi tolak, ini adalah X tambah 3. So kita boleh potong, kita potong. Maka kita akan dapat X tambah 3 tolak 2 AB. Lepas cikgu tulis AB, cikgu boleh tulis X apa ni? 9 apa? 3. Dah 3 kan? Okay. So sini adalah darabkan dapat 6X. Okay. So kat sini apa jadi? X tolak dengan 6X per X tambah 3. Okay. Jangan potong 6 dengan 3. Jangan potong 6 dengan 3. Because why, kalau nak bahagi, kalau tambah kat tengah ni atau tolak, kita kena bahagi, kena dua-dua. Okay. Jangan mandai berpotong-potong, suka-suka seronok potong kan. Okay. So mungkin ini adalah jawapan yang paling ringkas. Mungkin dah ada dalam pilihan jawapan awak. So just pilih je lah soalan tu. Okay. So ni dah 3 benda yang awak belajar hari ni. 4 benda. Kembangkan, cikgu kongsikan bagaimana awak buat dengan pantas. Yang kedua, pemfaktoran, macam mana kita ada 3 persamaan ni. Persamaan pertama adalah bila kita ada 3 ungkapan. Ungkapan pertama, kedua, ketiga, kita check adakah 2 ni boleh dikuas menjadi kuasa 2. Adakah hasil darab ni darab dengan 2 akan dapat tertengah. Jika menepati ketiga-tiga syarat, maka jadi ni terus. Okay, tengok ni pula. Kalau kita ada A kuasa 2 tolak B kuasa 2. Okay. Boleh jadi dua-dua ni boleh dikuasa 2 kan. Boleh menjadi something kuasa 2. Maka kita boleh terus ambil letak tolak, letak tambah. Kalau awak nak depan tambah, belakang tolak pun boleh, no problem. Cikgu suka tolak sebab ni tolak kan. So tolak-tolak tambah. Okay. Ini pula. Kalau kita dah tolak, macam mana, apa kita buat kalau kita dah tambah? Okay. Inilah yang cikgu dah terangkan tadi, bagaimana kita dapat ini menjadi ni. Okay. Dia adalah hasil gabungan dua persamaan kat atas ni untuk dapat yang ni. Okay. So itu sahaja daripada cikgu. Selepas ini ada apa? Kita ada sesi live lagi di Facebook group Nak Score SPM. So jika awak rasa perkongsian cikgu pagi ni bermanfaat, sila share kan, dan pergi ke group sebelah. Pergi ke group Facebook untuk Facebook Nak Score SPM untuk tengok video yang seterusnya. Okay. Dan cikgu rasa selepas ini biologi pula. So make sure awak join. Dan kalau awak tak ambil kelas biologi pun, apa salahnya share? Because why? Because manfaat yang orang lain dapat kerana awak, maka awak pun dapat pahala dia. Okay, so terima kasih banyak. This is Cikgu Fahmi dari PTI. Terima kasih. Assalamualaikum.